Banyak sekali sikit. Bila ada buat. Cuma kena ganti balik dah buat tu. Mama yang kena ganti. Dah. Stop. Yang punya banyak. Stop. Stop. Mana mulia ni kita? Dia tunjuk betul. Tunjuk apa? Dia tunjuk betul. Bila abang nak sambung buat kerja yang mama suruh kan? Ni. Nampak? Cantik. Abang buat banyak. Kita yang buat. Eden tak. Eden sebab sekarang ni waktu lunch. Pukul 1.40. Nanti pukul 2 kalau jangan bising tau. Nanti orang marah nanti. Kenapa? Bila orang lain nak buat kerja. Nak boleh bising-bising ni sekarang asyik baik waktu makan. Orang tak ada. Cantik ni tulisan. Nanti pukul 2 kalau mama dah balik. Tak boleh bising. Okey. Yeah. Ui, cantiklah mama. Mama kita buat cantik. Mama cantik. Kita pun buat cantik. Mama cantik ke? Tak. Mama tak cantik kamu cakap. Cantik. Tapi ni tulisan ni cantik juga macam mama buat tadi. Dia pun cantik. Member cantik ni tahu. Macam mana bang nak joget ah? Macam ni. Yang bangun tidur, yang bangun tidur tadi dia buat macam mana? Macam ni. Kenapa tu? Oh my god. Mama nak sambung buat video ni. Baiklah, lunch time.